Okay, S21 Ultra 512GB storage dan RAM dia 16GB. Okay, sekarang berbaloi tak beli handphone harga 6,000 ni. Jom. Okay, sebelum kita cerita pasal tu, kita just buka dulu. Ini handphone dia. Screen. Dia ni kamera pun ada cover juga. Okay lah. Ini bagi, dia memang tak bagi charger dalam box, tapi dia bagi wireless charger benda ni. Apa-apa hal, saya perlukan casing yang tahan untuk saya punya handphone. Sebabnya saya guna handphone ni untuk kerja, shoot video. Saya bukan beli handphone ni saya saja. Ok, confident sikit pegang. Oh gini rupa smart tag. Smart tag ni letak kat kunci kereta ke apa, untuk bagi kita boleh tahu kita punya kunci kereta kat mana. Dia boleh detect lah barang kita yang penting ni hilang ke macam mana, bag kita. Disebabkan saya gunakan handphone saya ni khas untuk shoot video, saya akan memerlukan satu converter. Sebabnya sebelum ni saya pakai saya punya handphone S10 Plus. Nampak ni kita ada mic jack sini. Tapi sekarang punya handphone memang mostly tak ada mic jack dah. Terpaksalah kita belikan converter. Cocok, boleh cocok mic. Mak I gerabak charger dia. Untuk letak handphone boleh. Dia punya earbud semua dia boleh wireless charge kat sini. Okay. Untuk disclaimer, memang saya beli ni pakai duit saya sendiri. Saya bukan dapat sponsor ke apa. Tapi saya terpaksa beli sebabnya saya memang fully buat konten menggunakan kamera. Sebab sebelum ni saya pakai S10 Plus. Ini 2-3 tahun lepas punya handphone saya. Sampai sekarang saya gunakan dia untuk buat video. Masa S20 keluar pun saya dah macam tak boleh, belum masa lagi saya nak upgrade. Sebabnya kamera dia tak ada improvement sangat. Sekarang dah S21 barulah saya upgrade. Kebanyakan video outdoor yang saya buat dekat Berani Buat ni, ada dapat 500,000 views, ada yang dapat 1 juta views, ada yang dapat 3 juta views. Ada banyak video yang saya gunakan handphone S10 Plus yang lama saya ni. Memang dah return dah. Sebab saya nak beli handphone, saya kena buat decision tau. Kamera S10 Plus lama, ini S21 Ultra. Nampak? Kamera dia pun dah beza dah. Ini dia punya sensor dia lebih besar. Jadi low light dia akan lagi bagus. Bila sensor dia besar, dia boleh capture lagi banyak data masuk dalam dia punya image. Senang cerita, video dan gambar dia akan lebih cantik lah. Dan adalah function-function lain macam dia boleh support 120Hz punya screen. Benda-benda gede itu dia punya lens. Bagi saya tak pentingkan tu sangat. Jadi berbalik pada persoalan tadi, adakah Berbaloi spend 6,000 untuk handphone? Untuk orang macam saya, yang saya betul-betul gunakan handphone saya untuk jana duit, bukan setakat balas WhatsApp, ambil gambar untuk Instagram, tak ada. Benda-benda macam tu baik guna handphone 600-700 pun boleh ambil gambar Instagram lawa je. Kita ambil gambar lawa macam mana pun dah masuk dekat kita punya Instagram, masuk kita punya Facebook, dia punya quality akan drop. Jadi handphone mahal ke handphone murah, bagi saya lebih kurang je. Bagi saya handphone 700 macam tu compare dengan handphone 6,000, macam ni contohnya handphone 6,000, saya boleh dapatkan output yang lebih kurang dengan handphone yang mahal. Maybe perlukan editing sikit lah. Sebab handphone mahal mesti ada kelebihan dia sikit kan daripada kamera. Tapi dari segi kalau nak dapatkan setakat nak post gambar dekat Instagram, pakai handphone murah pun tak ada masalah. Sebab tu kalau tanya saya, berbaloi bila orang tu boleh fully utilize dia punya tools. Ini dengan harga 6,000 saya boleh dapat saya punya balik modal dalam masa sebulan lebih je. Sebulan lebih ke 2 bulan macam tu saya dah boleh balik modal, dan lepas tu saya dah boleh start buat profit dengan saya punya handphone. Sebab saya memang guna handphone ni. Saya tak nak bebel panjang sangat sebenarnya pasal kenapa berbaloi tak baloi ni. Disebabkan saya akan gunakan handphone ni untuk buat video. Jom kita tengok video dia. Okey, ini video pada waktu malam depan rumah saya. Kira okey lah. Improve lah, ada improvement. Still okey. Agak jelas. Okey je. So far saya rasa okey untuk malam. Macam contoh saya dekat sikit Saya duduk dekat sikit dengan saya punya lampu rumah tepi ni. Malam. Okey. Tak ada masalah. Alright. Okey. So dia untuk malam dia tak adalah se-clear macam kamera mirrorless macam Sony A7 S3. Itu malam power sangat. Kalau macam ni malam dia agak improve dengan berbanding saya punya
Samsung S10 Plus Ultra ni improve. Tapi dia tak ada improve banyak untuk malam. Tapi untuk overall video improve banyak. Dan korang mungkin rasa macam kenapa saya boleh shoot video cantik berbanding reviewer lain. Maybe ada tag reviewer lain yang review Samsung S21 Ultra ni, dan korang mungkin tengok diorang punya video tak secantik video yang saya buat dalam video ni. Sebabnya ada banyak sebab. First, sebab mostly diorang tak tahu nak utilize dia punya camera phone. Sebab diorang duk guna mode auto. Bila kita buat mode auto, sebenarnya kita punya handphone ni dia akan sentiasa cuba cari solution yang terbaik untuk video tu. Masa kita rakam video, dia akan macam proses banyak maklumat. Kita nak naikkan dia punya exposure ke tak, nak turn on HDR ke tak, dia punya calculation dalam processor ni banyak, heavy. Bila kita buang mode auto tu, kita buat manual, kita punya proses ni akan dimudahkan. Jadi kita punya handphone kita ni, dia punya processing power dia akan fokus untuk merakam video yang terbaik saja. Dia dah tak fikir dah, kita punya expose ni okey tak okey, kita punya white balance ni kena kuning sikit kot, tak kena biru sikit kot. Dia pening. Terlalu banyak proses yang berlaku. Sebab tu saya cadangkan guna manual. Contoh manual senang je. Untuk control manual kita punya kamera ni ada banyak solution. Tapi untuk solution mudah adalah kita simply belajar guna lock. Okay, kita buka kamera. Alright. Ni kamera depan. Ni. Okay, kamera. Lock adalah, saya dah ajar sebelum ni tau. Lock adalah dengan kita tekan ni lama-lama, kat kita punya screen ni akan ada function lock. Nampak tu? Ada bulat. Itu bulat tu adalah lock kita. Dan kita boleh control dia punya exposure dia. Mungkin dalam tu tak nampak sangat, saya kena tunjuk kotak hitam sikit. Okey, ada kotak hitam situ kan. Senang nampak bulatan tu kan. Kalau saya drop kurangkan, dia akan kurangkan cahaya, dia akan maintain macam ni pun. Letaklah macam mana pun, dia takkan cuba ubah dia punya exposure, focus, semua dia akan maintain saja. Jadi kita punya calculation, kita punya komputer dalam kita punya handphone ni tak fikir banyak. Dia akan fokus untuk rakam video yang terbaik saja sebab kita dah lock semuanya. Ini yang penting ni. Benda ini yang akan buatkan kita punya quality video tu improve. Sebab itulah saya boleh rakam video yang cantik hanya menggunakan S10 Plus yang lama ni. Ini yang lama punya, 3 tahun lepas punya. Saya boleh rakam video yang cantik dan banyak orang duk tanya. Kalau korang tengok video saya yang dalam playlist outdoor tu, mostly saya pakai handphone dekat luar. Saya tak bawa ada kamera saya banyak-banyak pelik-pelik ini pergi luar. Leceh. Saya pakai handphone sahaja. Ramai orang duk tanya, abang punya video cantik lah outdoor ni, abang pakai kamera apa? GoPro ke apa? Abang pakai DSLR ke apa? Pakai camcorder mana? Apa model? Tak, saya pakai handphone. Pakai handphone. Tapi cara saya guna handphone tu proper. Saya tak main auto, record terus, tak ada. Saya properly rancang saya nak record tu kat mana, bagi angle tu okey, lepas tu saya lock. Kalau tak, saya boleh gunakan software macam professional punya apps untuk shoot video yang kita boleh control dia punya exposure manually, kita boleh control dia punya shutter speed, kita boleh control dia punya ISO. Itu lebih bagus. Quality dia kita fully control. Memang kita punya handphone ni fikir just rakam video je, tak payah nak fikir nak buat macam mana macam ni, tak payah. So conclusion, handphone mahal macam ni patutnya dibeli oleh orang yang guna sahaja. Kalau kita tak guna, just nak poyo-poyo kan. Ada yang kata beli gadget mahal ni untuk kepuasan. Kalau duit korang ada banyak, tak ada masalah. Itu saya dah ketepikan. Golongan yang ada banyak duit nak spend, korang duduk tepi. Ini untuk orang biasa yang bila nak beli handphone macam ni, kena kumpul duit banyak-banyak. Lepas tu pula ada yang bayar secara ansuran, bayar slowly, sebulan 200.5 dah kena ikat perut pula semata-mata nak handphone. Itu kepuasan apa tu? Korang kata beli untuk kepuasan, tapi korang kena ikat perut, bayar bulan-bulan. Kena jimat itu, jimat ini. Tak ada puasnya kat situ. Kita dah terseksa. Semata-mata nak handphone yang cantik sikit, yang latest, laju-laju. Dia punya screen dia memang sedap. Tapi itulah, handphone lama pun boleh, tak masalah. Setakat main game, handphone lama pun boleh main game. Saya akan ulang banyak kali, kalau orang tu nak buat konten ke nak buat apa, jangan utamakan gadget, utamakan skill dulu. Kalau menggunakan equipment yang murah, kita boleh produce benda yang power, bagus. Itu sasaran kita. Barulah kita boleh improve kita punya equipment. Jangan kita tak ada skill, kita terus spend beli equipment yang mahal. No point. Ini pendapat saya lah. Kalau tak guna handphone macam ni tapi beli juga, tak tahulah. Tapi itulah kelemahan yang saya tak suka. Kena guna converter daripada USB Type-C kepada microphone jack ni, yang 3.5mm jack ni. Itu saya annoying. Yang lain so far okey.
maybe dia still panas. Tadi saya record video lama tau sebenarnya. Saya main-main kat luar tu lama. Kalau handphone S10 Plus lebih panas. Kalau ini dia still panas tapi kurang sikit je. Tapi still kategori panas juga. Saya kena try camping dulu. Buat video outdoor tengah-tengah panas, tengah terik, nak tengok. Kalau dia okey, so okey lah. Sebab saya punya handphone S10 Plus yang lama ni dekat tengah hari, tengah panas, masa saya buat video dekat luar, macam camping punya video ke apa, memang kamera dia overheat. Dia akan tulis overheat. Lepas tu tak boleh buka dah kamera. Okay, so itulah dia video saya pada hari ni. Nak kata review, saya tak adalah full review sangat sebab korang boleh tengok banyak review benda ni. Saya lebih pada perbincangan lah. Adakah berbaloi beli benda ni, handphone sampai 6,000 ni, dan adakah signifikan untuk kita ada benda macam ni. So saya dah ada penerangan tadi. Itulah kesimpulan saya. So itu saja. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Jumpa lagi. Saya Muhammad Syafiq. Assalamualaikum.